pas mendakwa yeah, yeah. dia saja parti Islam. Yeah. Dia saja bawa Islam. Dia saja perjuangkan Islam. Berarti dia menafikan keislaman orang lain. Ini yang berlaku. Boleh tengok komen -komen. Kita tengok dalam komen-komen. Kita tengok komen-komen anak-anak buah mengiyakan masya-Allah. Macam mana? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, atas undangan pada malam ini tajuk yang memang saya rasa sangat menarik dan perlu dibahas oleh kita semua yeah. tentang isu Islam uh, pertama sekali bila kita berada dalam demokrasi berpilihan raya yang mengizinkan uh, wujudnya parti-parti yang banyak yeah. maka kita kena terima hakikat itu uh, hakikat bahawa di Malaysia hari ini kita ada banyak parti dan setiap parti ada hal tujuan masing-masing tetapi dari sudut hala tuju Islam dia bukan milik hanya satu parti. Kita ambil contoh Amno sebagai contoh. Dalam uh, um, lembaga Amno menyebut bahawa asas dan tujuan dalam tiga uh, artikel tiga perlembagaan Amno asas dan tujuan ialah untuk pertama Amno parti politik yang memperjuangkan cita-cita Islam. Itu dalam Amno. Dalam 3.1 sambungan dia lagi menyebut uh, tanggungjawabnya ialah untuk untuk menegakkan, mempertahankan dan mengembangkan Islam. Yeah. Itu nombor satu. Itu dalam parti UMNO yang saya join pada hari ini. Dalam parti amanah pun sama. Diletakkan poin-poin menunjukkan bahawa parti yang perjuangkan Islam. PAS pun sama. Berarti hari ini perjuangan Islam bukan hanya, hanya satu parti saja. Seolah bila kita menganggap kita saja perjuang Islam dalam konteks ini PAS lah. PAS mendakwa yeah, yeah. dia saja parti Islam. Dia saja bawa Islam. Dia saja perjuangkan Islam, berarti dia menafikan keislaman orang lain. Ini yang berlaku. Ini bagi saya pertama sekali ialah menafikan demokrasi yang ada negara kita. Yeah. Kalau kita rasa kita saja Islam, jangan masuk demokrasi lah. Yeah. Biar kita seorang aje, parti seorang saja. Kita jadi macam parti komunis senang. Jadi parti komunis tidak ada orang lain lah saya ingat. Tapi kita bersaing di arena politik. Dan kita balik pada kerangka bernegara kita dulu. Kadang-kadang kita bila bercakap tak ada hak kerangka bernegara kita. Kita selalu merujuk pada kerangka negara lain. Kerangka negara Mesir. Kerangka negara uh, Turki. Atau negara luar. Atau kerangka negara Indonesia. Malaysia adalah lain sikit kerangka dia. Kerangka negara kita ialah ketua negaranya adalah Yang Deputuan Agong. Yang mana di, Yang Deputuan Agong ini, Sumpah dia yang dalam perlembagaan. Kalau kita buka perlembagaan Malaysia, Dalam bahagian akhir, Disebut, apa dia wording sumpah yang Deputi Agung? Sumpah yang Deputi Agung ialah untuk mempertahankan Islam pada setiap masa. Berarti ya. pada setiap masa yang berlalu Agung diberi tanggungjawab ya. oleh perlembagaan dan dia bersumpah dengan nama Allah wallahi billahi wa eh untuk memelihara Islam pada setiap masa. Itu Agung. Berarti itulah Khalifah bagi negara kita Malaysia. Itu ketua negara yang Agung dipilih Uh, di kalangan sembilan orang raja-raja Melayu yang dulu setuju mengujukkan kerajaan persekutuan atau negara persekutuan. Kemudian, dalam kerangka itu pula ada yang dipanggil ketua kerajaan. Ketua kerajaan dipilih berdasarkan pilihan raya. Parti mana yang paling banyak menang pilihan raya, maka dia boleh mencadangkan kepada yang Deputuan Agung untuk dilantik menjadi uh, ketua bagi kerajaan yang namanya Perdana Menteri. Berarti itu kerangka kita. Berarti kalau kita bincang tentang Islam, Islam dalam negara kita telah terpelihara menuruti konsep perlembagaan kita tadi yang juga dalam artikel 3 Perlembagaan Persekutuan menyebut Islam Agama Persekutuan. Mari pula kita lihat lagi artikel 11, kurungan 4. Uh, tentang bila bincang tentang orang bukan Islam boleh mengamalkan agama mereka itu takluk kepada 11.4 tentang mengembangkan agama. Tak boleh bagi orang bukan Islam ketika dia mengamalkan agama dia, dia menyebarkan agama itu kepada orang Islam. Itu adalah peruntukan pelbagai yang menjaga Islam kita. Berarti Islam terpelihara, Islam terjaga, Islam ternobat. Yang tinggal lagi kita ni di peringkat rakyat menubuhkan parti-parti bertujuan untuk bersaing di arena politik. Pilihan raya. Bila satu parti conquer, dia adalah satu tu parti yang penjuangkan Islam, menafikan orang Islam lain dalam parti lain juga penjuangkan yeah. Islam yang ditermaktuk dalam perlembagaan parti itu. Memperjuangkan Islam. Kalau parti yang tak letak penjuangkan Islam, cerita lain. Tapi bila diletakkan, dan bila kata penjuangkan Islam, bukan hanya mesti diletakkan secara secara jelas apa teksnya. Isi kandungannya bagaimana? bagaimana? Kalau isi kandungan adalah isi kandungan yang nak menjaga Islam, pelihara Islam, dia juga adalah parti yang penjaga Islam. Eh, Jadi, yeah. poin pertama kita ialah, ha. jangan ada satu parti yeah. Conquer. Alright. Okay. Dia seorang di Islam. Ha. Itu dia cerita. Itu hmm. Ha, itu. Da, itu jelas tu, Datuk. ya. Bila kita melihat keadaan begitu, bahawa kita sebenarnya masih uh, tergantung kepada uh, Tata kelola, pemerintahan dan juga keterikatan kita kepada sistem kenegaraan masing-masing. Yeah. Yeah, kita tidak sama dengan negara-negara yang lain dan kita wujud atas nama Malaysia. Dan dalam Malaysia yang disebut tadi bahawa kita mempunyai partai-parti politik yang berlandaskan kepada sistem demokrasi. Ya. yang mengizinkan semua parti tapi timbul masalah akhir-akhir ini datuk ya sehingga ada satu yang baru ni statement yang keluar yang mengatakan bahawa musuh-musuh Allah. Ya. Maksudnya siapa yang tidak apakah siapa yang tidak menyokong kepada PAS menjadi musuh Allah ya, ya. secara ya. otomatik atau itu masuk kita. Ya. ya. Ya, Ini yang menjadi isu yang hangat akhir-akhir ha, ha. ini. Bila mana terma musuh Allah diguna pakai. Kerana kalau kita merujuk hadis Nabi SAW, dia Allah jelas Allah menyebut. Allah. Hadis Sahih Bukhari Muslim ya. menyebut. Man da'a rajulam bil kufri. Sesiapa yang memanggil seseorang, maksudnya orang Islam, dengan kekufuran. Satu. Au qala Allah. Atau dia kata, wahai musuh Allah. Oh. Itu disebut hadis Nabi. Dia panggil orang itu sebagai orang yang kafir, dia muslim, hmm. wa ya kafir, wahai kafir. Yeah. Ataupun dia kata, ya ada wallah, wahai musuh Allah. Ha. Menggambarkan orang lain adalah musuh asalkan adalah muslim. Kemudian dia kata, wa laisa Sedang orang itu tidak sebegitu illa ilai. Melainkan gelaran itu balik pada diri dia sendiri. Maknanya apa? kalau orang itu bukan musuh Allah dan memanglah tak wajar menyebut orang Islam sebagai musuh Allah yeah. maka dia pulang pada diri orang yang bercakap. Maknanya apa? Islam mengharamkan kita menuduh seorang muslim yang lain dengan tuduhan kafir atau musuh Allah. Musuh Allah. Tak boleh. Ini benda yang sangat jelas, benda yang telah disepakati oleh para para anam ulama. Oh. Karena seorang bila dia muslim tidak terkeluar daripada Islam melainkan dengan hujah yang nyata yang dalam hadis sebut maknanya bu, apa namanya uh, kufurun bawah kufur yang nyata yang tak ada lagi takwil itu dalam Islam berarti kalau kita dengan sewenang-wenang semudah-mudah nak gelak orang lain musuh Allah atau dengan Ayat yang berlapik, yeah. doa kepada Allah Ta'ala ha, atau menyebut ha, ha, ha. bahawa apa nama kita tidak mahu negeri kita ini hmm. uh, jatuh ke tengah. Musuh-musuh Allah. Siapa dia yang musuh Allah itu? Hmm. Dalam konteks pilihan raya, program yang berlangsung itu di mana? Berlangsung dalam program di Stadium di Kedah. Ya. Yeah tujuan program asal kata untuk selawat selawat ha. tapi di, ada ucapan menteri besar ya. yang menyeru rakyat untuk bersama dengan kerajaan pimpinan beliau hmm. berarti kerajaan pimpinan PAS, hmm. Perikatan Nasional bila bercakap tentang jangan negeri ini jatuh ke tangan musuh Allah siapa dia musuh Allah? tentulah lawan pada politik ya. dia lawan pada uh, pas nombor kebangsaan mana apa Orang lain lah sama dia, dia amanah ke dia amno BN ke uh, dia PKR ke semua ni adalah musta Allah ini adalah kalam yang sangat bahaya okey dia kata saya dah minta maaf okey dia minta maaf tapi anak-anak buah dia anak-anak murid dia boleh tengok dalam komen-komen kita tengok komen-komen anak-anak buah mengiyakan musta Allah macam mana dia kata kenapa terasa pula orang yang makan lada biasa rasa pedas yeah, yeah. kalau rasa pedas, musuh Allah lah ah. berarti, anak-anak buah mengiyakan musuh Allah, iaitu parti-parti lain pada PAS, musuh Allah lah mm. jadi, walaupun Syekh Zainal Asri, Asri telah yeah. minta maaf, telah tarik balik mm. tapi, kalam beliau telah diiyakan oleh ramai lagi penyokong-penyokong PAS, ya yeah. ini suatu yang bahaya pada negara bagi saya, ini sesuatu pertama, mencarikan demokrasi mengoyakkan demokrasi, bahkan merogoh demokrasi. Kalau saya guna bahasa keras, PAS merogoh demokrasi. Satu. Tapi yang lagi baik ialah, ini adalah perkara melibatkan tuduhan terhadap orang Islam sendiri. Ini merosakkan perpaduan. Islam, perkara yang paling besar dalam sebuah negara ialah, mesti jaga perpaduan rakyat. Berpolitiklah macam mana pun, kerangkanya mesti kerangka perpaduan. Tapi kalau ini yang disebut, ini bukan lagi perpaduan, ini perpecahan. Ya. Nak kepas bawa aja nak pemercahan. Ya, begitu datuk. Ya, ha, nampaknya jelas tu. Itu punya dia punya putpa penerangan datuk tadi memang jelas. Tetapi bagi kita yang menerima mungkin uh, mohon maaf daripada itu. Tapi bagi kita datuk merasakan bahawa permohonan maaf itu dibuat setelah dia melakukan perkara tersebut dalam keadaan dia sedar. Bukan dia tak sedar dia baca doa itu. Tetapi, di situ pun saya nampak dalam majlis itu sedikit uh, perkara yang tidak betul berlaku dalam majlis resmi negeri. Sepatutnya yang datang mencari doa itu mufti negeri. Tetapi kenapa, hari itu saya tidak tahulah jawatan apa, tapi dia hanya bekas AJK Ulama Negeri Kedah. Tapi uh, soalnya sekarang, apa yang seperti Datuk katakan tadi, Anak buahnya itu orang pengikut-pengikut tu boleh menerima atau tidak maafnya itu, tapi mereka sudah hadam akan kalimah perkataan istilah musuh Allah itu pastinya tentulah orang yang menentang parti kerajaan sekarang seperti PAS yang memerintah Kedah, ya, ya. ya. Ha, itu itu yang yang berangkapan mereka. Malah selain daripada itu bukanlah daripada kalangan islamik ya. nah, itu timbul soalannya apakah sikap atau fahaman begini yang menyebabkan timbulnya perbagai tuduhan sangkaan orang-orang luar terhadap partai yang bukan PAS ya, ya. apakah dengan itu timbulnya soal ya. Ya. itu baik pertama sekali uh, Syekh Zainal Asri sepatut tidak hanya minta maaf tapi dia kena menyeru semua pengikut dia dan menyeru semua ahli-ahli PAS yang mendukung dia. Hmm. Jangan lagi menggunakan sebarang terma musuh Allah kepada saingan politik. Yeah. Tapi sampai hari ini tak ada seorang pimpinan PAS hmm. yang boleh menyebut begitu seolah mengiyakan secara dalamannya. Berarti biarlah ahli-ahli PAS uh, menyangka pada saingan politik. InsyaAllah oh, biar aje. Kenapa? Uh -huh. Ini menguntungkan politik jangka masa panjang atau politik jangka masa pendek untuk menang PRN pi ini. Uh -huh. Artinya, walaupun pada zahir mengaku maaf, minta maaf, tidak, tapi di belakang menerima. Sama juga yang berlaku pada Ketua Modest hari itu. Bila dia menyebut dalam ucapan ketiga pilihan raya bahawa mengundi perikatan nasional, mengundi lain pada perikatan nasional masuk neraka. Akhirnya minta maaf. Tapi dia minta maaf. Anak buah dia masih lagi mengulang benda yang sama dan menjadi sebahagian pemikiran bagi ahli-ahli parti. Ertinya, apa yang dinafikan itu hanyalah nak jaga publik. Yang sebenar mereka masih berfikiran yang seumpama itu. Bagi saya sebenarnya PAS masih belum